Yay! A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. X. Y. Z. Thank you.
Hi, kids! Pink! Yay! Pink! Green! Yay! Green! Blue! Yay! Blue! Red! Red, cyan, cyan, purple, purple. Orange! Yay! Orange! Yellow! Yay! Yellow! Red! Yellow! Turquoise. Green. Purple. Let's learn the colors. Red.
red. Yellow. Yellow. Green. Green. Blue. Blue. Black. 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 Blue. Blue. Green. Green. Yellow. Yellow. Red. Red. Navy blue. Navy blue. Navy blue. Maroon. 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 Lime green. Lime green. Lime green. Violet. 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 Gray. Gray. Gray.
Gray. Navy blue. Maroon. Lime green. Violet. Gray. Brown. Orange. Turquoise. Pink. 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 Yellow. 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 White. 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 Red. Red. Black. Black.
Black. Blue. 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 Green. Green. Cyan. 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 Pink. Yellow. White. Red. Black. Blue. Green. Cyan. See you next time!